saya dan kawan-kawan akan menerangkan tentang salah satu penyakit berjangkit iaitu batuk dan sesama. Mari kita tengok. Adik-adik, apa itu batuk dan sesama? Batuk dan sesama merupakan penyakit yang biasanya berlaku dalam pelbagai peringkat umur. Penyakit ini disebabkan oleh jangkitan virus yang menyerang saluran pernafasan seperti hidung dan tekak. Hai semua, apa simptom batuk dan sesama? Jom kita tengok. Adik-adik, apa simptom batuk dan sesama? Batuk kering, batuk bertahap, hidung tersumbat serta berair, kerak bersih, sakit tekak dan tekak terasa pedih, sakit kepala yang keram, demam ringan serta badan terasa letih dan lesu, suara yang serak, kerap batuk pada waktu malam. Kalau ada adik-adik ada simptom ni, apa adik-adik kena buat? Cara penyakit batuk dan sesama ini tersebar ialah melalui titisan air liur ataupun bersin. Kemudian, melalui sentuhan orang yang telah dijangkiti virus. Selain itu, menyentuh permukaan atau objek yang telah tercemar kuman. Penyakit ini juga boleh tersebar melalui berkongsi barang peribadi seperti cawan ataupun tuala. Okey, sekarang kita dah tahu simptom dan bagaimana penyakit ini tersebar. Seterusnya, kita akan pergi kepada kesan daripada penyakit berjangkit batuk dan sesama. Batuk dan sesama boleh menyebabkan hidung tersumbat, gangguan tidur dan sakit tekak. Jika penyakit ini tidak dirawat dengan betul, ia boleh berlarutan, mudah merebak dan mengganggu aktiviti harian. Hai, sakit kepala saya dengan kesan-kesan tu. Orang cakap mencegah itu lebih baik daripada berubati. Jom kita sama-sama tengok cara mencegah penyakit berjangkit ni. Macam mana nak mencegah penyakit batuk dan sesama? Jom kita tengok. Untuk mencegah penyakit batuk dan sesama dalam kalangan kanak-kanak, ibu bapa dan guru perlu mengamalkan kebersihan diri seperti membasuh tangan. Kanak-kanak diajarkan untuk menutup hidung dan mulut ketika batuk dan bersin. Dan itu, elakkan pengkongsian barang peribadi dan pastikan persekitaran bilik darjah dalam keadaan bersih serta mempunyai pengudaraan yang baik. Kanak-kanak yang tidak sihat perlu diasingkan bagi jangkitan ini tidak merebak. Awak semua, kita dah tahu banyak ni pasal penyakit berjangkit ni. Jadi, rawatan susulan kamu semua boleh ambil sekiranya kamu dijangkiti penyakit berjangkit ini. Anda semua digalakkan untuk rehat di rumah dan tidak melakukan pekerjaan berat. Tetapi, sekiranya penyakit ini semakin melarat hingga 5 ke 10 hari dan demam panas yang tinggi, anda semua digalakkan untuk jumpa dengan doktor di klinik yang berdekatan. So, semoga bermanfaat semua. Bye!